Assalamualaikum, berjumpa lagi kita dalam video seterusnya. Matematik tahun 6, peratus. Penyelesaian masalah melibatkan peratus. Okey, sebelum saya pergi lebih lanjut, saya mohon kepada semua untuk like, share dan subscribe supaya lebih ramai orang dapat berkongsi video ni dan mendapat manfaat daripadanya. Saya terus kepada contoh 1. 40% daripada 650 murid SK Kuala adalah perempuan. Cari jumlah murid lelaki. Okey. Kita tanda dulu kehendak soalan ni. Maklumat yang diberi 40% jumlah murid adalah perempuan. Inilah peratus murid perempuan ni. Dan soalan dia cari jumlah murid lelaki. Okey, ingat pelajaran sebelum ni, untuk mencari jumlah ataupun bilangan, tip dia ialah peratus darab jumlah. Okey. Lepas kedua, kita kena fikir kehendak soalan. Kehendak soalan untuk soalan ni murid lelaki. Jadinya kita memerlukan peratus murid lelaki. Dalam soalan ni yang diberi ialah peratus murid perempuan. Jadinya kita kena cari peratus murid lelaki dengan 100% tolak 40% sama dengan 60%. Okay, sekarang ni kita dah dapat peratus murid lelaki 60%. Jadinya maklumat dua maklumat ni 60% dengan ini jumlah sudah cukup untuk kita menyelesaikan masalah ni. Masalah jumlah murid lelaki sama dengan peratus lelaki darab jumlah murid. Peratus lelaki darab jumlah murid. Peratus lelaki kita dah tahu 60%. Jumlah murid memang kita tahu daripada awal 650. Jadinya kita terus mengira. Okey. Langkah seterusnya ni saya tukarkan 60% ni jadi pecahan 60%. Supaya senang kita nak mengira nanti. Senang kita nak memotong kosong. Satu ke atas, satu ke bawah, satu ke atas, satu ke atas. Okey. Potong tu mesti dia ada pasangan atas bawah, atas bawah. Bila kita dah siap potong, yang tinggal sekarang ni 6 darab 65. Jawapan dia 390. Okey. Contoh ni ada dalam nota kecil saya. Boleh tengok dalam tajuk peratus tu. Okey, saya pergi kepada contoh seterusnya. Contoh 2. Jadual menunjukkan peratusan penduduk di sebuah taman. Peratusan penduduk India tidak ditunjukkan. Jumlah semua penduduk ialah 1,600 orang. Okey. Maklumat kat sini peratus India ni tak ditunjukkan dan jumlah semua penduduk 1,600 orang. Ini jadual dia. Melayu 50%, Cina 25%, India tak tunjukkan dan lain-lain 15%. Okay. Soalan dia, baru dia bagi soalan ni. Hitung peratus penduduk India. Hitung peratus penduduk India. Kalau ingat topik saya, video saya sebelum ni, nak cari peratus pecahan darab 100. Masalahnya kat sini kita tidak boleh membina pecahan daripada maklumat ni sebab yang dia bagi ialah peratus bukannya bilangan. Jadinya kita tak boleh bina pecahan. Peratus penduduk lain telah diberi. Oleh yang demikian, kita gunakan maklumat peratus-peratus yang ada ni dengan kaedah 100 tolak peratus yang ada. Okey, jumlah peratus 1%. Kita tolak Melayu, tolak Cina, tolak lain-lain. Kita akan dapatlah peratus penduduk India 10%. Okey, tengok soalan B. Cari bilangan penduduk Melayu. Nak cari bilangan penduduk
ataupun jumlah penduduk, kita kena ingat balik kita punya tips tu. Kita kena peratus darab jumlah. Peratus darab dengan jumlah. Untuk soalan masalah, untuk soalan ni tak ada masalah sebab peratus kehendak soalan kita ni Melayu dah ada. Jumlah pun dah ada. Tinggal darab saja. 50% darab 1,600. Okey. Saya suka tukarkan peratus tu jadi pecahan dan darab sebab kita boleh potong-potong. Okey. Sekarang ni tinggal 50 darab 16. Kita buat pengiraan macam biasalah, kena buat betul lazim ke betul lattice ke. Okey, nanti kita akan dapat jawapan 800. Okey, itu saja untuk kali ni. Kalau rasa video ni kurang faham ke apa ke, boleh ulang balik ataupun hubungi saya secara personal. Sekian dulu, selamat berpuasa.